of 6. 6 1 jar 6. 6 1 jar 6. 6 2 jar 12. 6 2 jar 12. 6 3 jar 18. 6 3 jar 18. 6 4 jar 24. 6 4 jar 24. 6 5 jar 30. 6 5 jar 30. 6 6 jar 36. 6 6 jar 36. 6 7 jar 42. 6 7 jar 42. 6 8 jar 48. 6 8 jar 48. 6 9 jar 54. 6 9 jar 54. 6 10 jar 60. 6 10 jar 60. Once again. 6 1 jar 6. 6 2 jar 12. 6 3 jar 18. 6 4 jar 24. 6 5 jar 30. 6 6 jar 36. 6 7 jar 42. 6 8 jar 48. 6 9 jar 54. 6 10 jar 60. Please, don't forget to subscribe our channel and like our videos. Thank you.